Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Sila muka muka surat 3.0. A'ud billahi minasyaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم وانفقوا مما رزقناكم من قبل ان ياتي احدكم الموت فيقول رب لولا اخرتني الى اجل قريب فاصدق واكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا اذا جاء اجلها والله خبير بما تعملون صدق الله العظيم وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت dan belanjakanlah sebahagian daripada rezeki yang kami berikan kepada kamu min qabli an ya'ti ahadakumul maut sebelum seseorang dari kamu sampai kepadanya ajal maut Fayaqul rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib lalu dia berkata wahai tuhanku alangkah baiknya kalau engkau lambatkan kedatangan ajal matiku fa saddaq wa akum min as-salihin matiku ke sesuatu masa yang sedikit saja bagi sedikit saja bagiku supaya aku dapat bersedekah dan dapat pula aku menjadi dari orang-orang yang saleh. Ayat sebelum ini cakap tentang sifat-sifat orang munafik. Kemudian eh, dituju pula kepada ayat dituju kepada orang-orang mukmin pula supaya mereka jangan lalai Jangan dilalaikan oleh harta benda dan anak-anak dari mengingati Allah Subhanahu wa taala. Pertama. Yang kedua mengingatkan kita supaya berbelanja di jalan Allah daripada harta yang Allah beri rezeki kepada kita. Wa anfiqu mimma razaqnakum. Perenggan atas sekali dia kata harta yang kita miliki adalah datang dari sisi Allah. Dia yang mengatur hidup kita dan dia juga yang menyuruh kita berbelanja harta anugerahnya anugerah Allah, derma yang disuruh kita men kita menyumbangkannya ada yang berasaskan ihsan dan rela hati dan ada yang merupakan paksaan dan tiada pilihan padanya yang merupakan paksaan zakat yang merupakan uh, ihsan dan rela hati namanya tabarruk namanya sedekah namanya berbagai-bagai jadi infak di sini infak lebih umum lebih umum termasuk zakat termasuklah sedekah termasuk juga tabarruk termasuk ihsan termasuk hibah ini semuanya merupakan infak perbelanjaan di jalan Allah Subhanahu wa taala jika ada orang yang boleh tidur nyenyak di tengah-tengah masyarakat yang kelaparan sedangkan dia asyik mengumpulkan harta dan lupakan orang miskin kadang-kadang dari keringat mereka harta itu dikumpul keringat mereka keringat orang miskin harta itu dikumpul maka paksaan atasnya atas nama zakat hendaklah dikeluarkan kerana harta yang ada padanya itu hanya pada kira-kira dunia yang sempit saja pada hakikatnya adalah adalah pada hakikatnya ia adalah kepunyaan Allah firman Allah wa anfiqoo mimma razaqnatum Itulah dia Allah subhanahu wa ta'ala dalam ayat ini menyebut dengan ungkapan Berbelanjalah di jalan Allah Daripada harta kamu tidak Daripada rezeki yang Allah berikan kepada kamu Harta yang ada pada kita datang sebenarnya datang kadang-kadang daripada keringat orang miskin Rumah kita mereka buat Tangga kita yang cantik-cantik itu mereka buat Pintu pagar kita mereka buat Orang miskin buat Nampak kita kaya kaya jadi kalau begitu mereka miskin mengapa kita lupakan orang yang buat sesuatu pada kita dia buat pintu pagar kita dia buat rumah kita dia jahit baju kita dia dia semuanya kita tak pandai apa-apa daripada sumber keringat mereka datang rezeki kepada kita datang rezeki bukan mereka yang mengaturnya siapa yang mengatur yang memberi kepandaian kemahiran kepada orang yang membuat rumah kita siapa yang menciptakan Allah Subhanahu wa taala mimma razaqnatum dalam bahasa Arab bila sebut mimma ini mimma means bahagian sedikit sedikit daripada harta mimma daripada sedikit harta yang kami beri rezeki pada kamu ma umum barang ma barang artinya barang yang kita infak ini tidak semestinya harta kadang-kadang kemahiran kita kita infak kita belanjakan belanja buat masjid daripada daripada tenaga kita juga boleh diinfakkan bukan semestinya semestinya harta banyak perkara apa yang ada pada kita dan diperlukan oleh orang lain boleh kita belanja pada jalan Allah kita disuruh begitu mengapa disuruh kita disuruh kerana orang mukmin kadang-kadang dia bakhil bakhil iman kuat tapi bakhil jadi orang yang seumpama ini ibadatnya banyak tapi bakhil perlu digerakkan sedikit supaya mereka murah. Murah. Kadang-kadang nafkah yang kita belanja kepada orang miskin itu lebih baik daripada salat dan zikir kita. Khairum mimma tahtiruna min salatikum lebih baik daripada amalan yang kamu pandang kecil. Kamu pandang kecil. Lebih baik, lebih baik daripada semaya yang sunat. Semua sunat ni kita katanya mudah saja. Tak mentah apa sunat aja. Kadang-kadang kadang-kadang kita belanja harta kita kepada orang miskin lebih besar lebih besar daripada ibadat-ibadat seperti puasa, seperti semayang, seperti kerana ini ibadat membantu orang menyambung nyawa, menyambung hidup mereka menyambung hidup mereka namanya zakat kita beri zakat zakat adalah satu ibadat paksa bukan sukarela dipaksa tidak banyak 2.5% saja daripada hasil pendapatan kita pendapatan bulanan bulanan kalau orang orang kampung dia menanam padi dia boleh satu musim berapa sangat dapat 300 gantang keluar zakat keluar zakat kita 40 ribu sebulan macam mana tak wajib zakat ada mas ada setengah negeri negeri dia kata ini tak cukup haul cukup nisab tapi tak cukup haul mereka tak gazet, tak gazette sampai sekarang ni tak gazet yang mereka berserta sama-sama mewajibkan zakat ke atas pendapatan pendapatan bulanan tak kira lah pendapatan bulanan apa-apa tak mau sebab tak cukup tak cukup ni tak cukup haul tak cukup setahun milik sebenarnya sebenarnya itu pandangan yang tidak simpati kepada orang miskin tidak mengambil kira pendapatan orang kampung sekali dalam setahun ataupun dua kali dalam setahun dapat dapat 300 gantang tu jahpadi padi ha. keluar zakat kita takkan tak keluar zakat kita dapat 40 ribu sebulan 40 ribu jadi keluarlah wa anfiqu mimma razaqnakum ada kadang-kadangnya yang di yang disuruh supaya beri nafkah itu atas, terserah kepada budi bicara terserah kepada rela hati tidak paksa suka rela ada juga yang begitu mengapa ada yang dipaksa mengapa tidak dipaksa semua sekali harta tidak bagi membezakan kita di antara antara orang munafik dengan orang mukmin Orang munafik dia tidak kira Kadang-kadang dia hak yang sunat itu Dia besar-besarkan Hak yang wajib itu dia diam-diamkan Ada juga begitu sebab mereka munafik Mereka ingin berpura-pura Bukan mengharapkan kepada kerajaan Allah Wa anfiqu mimma razaqnakum Belanjakanlah kamu daripada harta yang kami beri rezeki kepada kamu Yang kami beri rezeki kita sebut tadinya Tidak harta saja ilmu Harta pengalaman dan, dan kedudukan, pangkat yang kita ada Kita boleh belanja tanah tangan Kita sahaja, mahal ini ha, Saya sokong Beri tanah tangan sikit Laku, bagi sesetengah orang yang ada, ada Kedudukan Jadi belanjakanlah di jalan Allah Kadang-kadang dia bagi seorang Peguam, dia mem -mem membela Orang-orang yang tidak bersalah Dengan percuma Bela orang salah, tak boleh Orang yang tidak bersalah yang tidak mempunyai keupayaan untuk membayar uh, kos guaman umpamanya ini juga namanya infak di jalan Allah infak di jalan Allah wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'ti ahadakumul maut sebelum datang kepada seorang kamu mati amal ibadat ini dia ada waktunya lepas waktu dia tak ada lagi tak ada lagi waktu subuh semayang dalam waktu habis waktu maka tiada lagi subuh yang sebenarnya namanya subuh gajah subuh gajahnya orang semua yang subuh di luar waktu kodok kononnya tidur, tidur, tidur sampai pukul 10 bangun nak bangun, bangun semua subuh ada lagi ke semua subuh ada subuh gajah <laughs> subuh gajah tak tahu apa sebab orang panggil subuh gajah saya duduk di pondok dulu tu guru kata subuh gajah mengaji tidak mahu duduk di pondok nak tidur tidur marah lah dia sebelum datangnya mati infak yang diminta daripada kita sebelum kita mati sebelum bukan kita mati sebelum datang mati mati dia datang dia jemput pada setiap orang kita tak tahu dia nak datang rumah kita rupa-rupanya tak adalah kita hari tu kita ingatnya pergi rumah orang lain dulu ramai lagi orang sakit dah datang ke rumah kita ini kerja maut Kerja dia memang kerja itu Kerja mengambil nyawa Jadi kalau begitu ini masa ni Masanya sebelum mati Lakukanlah apa-apa pun aa, amalan yang berbentuk infak Infak Khilaf di kalangan ulama Kita infak pahala belanja pahala kita buat-buat ada amalan yang kita boleh boleh lakukan kita infak pahala tapi infak pahala ni begini kita kena katanya ya Allah jika ada pahala pada amalan bacaan al-Quran yang saya baca ini saya hadiahkan kepada ibu saya bapa saya sesiapa sajalah yang kita niat kawan saya tersebut kan nama dia jika ada pahala kita tidak pasti ada pahala ke tak ada pahala ni pada amalan kita ni ada pahala kita baca Quran ada pahala ke tak ada pahala niat kita macam mana ni niat kita kalau sebelum baca Quran tu dia macam tu mana ada makan ke ada makan ke tak ada tak ada tak ada tak ada lah kalau ada makan nak tunggulah misalnya tak ada pahala tak ada pahala nak hadiah kau macam mana pahala kita baca tak ada tahlil supaya juga tak ada pahala mestinya suci hati suci hati syarat lagi syarat yang pertama syarat yang keduanya betul betul hak kita buat tu dengan tanda Allah dan Rasulnya baca Quran ada orang petikakan kan, tak sampai pahala janganlah kita macam tu yang kata macam tu Jika Imam Syafi'i, Imam Nawawi katanya dah siapa pahalanya sampai Ramai lagi ulama menyatakan pahalanya sampai Tapi mereka kata sampai dengan syaratnya Kita buat dengan cara yang betul Ikhlas, suci hati Kita baca ha, gitu. Tidak payah, tidak payah benda ni Bukan nak makan sangat Tapi tabiat kita ni, kalau ada makan tu Lagi baik tapi makan tu kalau kambing lagi baik. Ha, lagi baik itu saja tak ada pun tak apa kita baca juga tapi kena nilai lah yang ada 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 makan lepas tu kenyang lain daripada makan lepas tu lapar ha, lain wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'ti maut <tik> ini sampai pahala kita tidak pertikaikan yang perkara-perkara yang telah diputus oleh ulama sebelum kita bagi mereka yang mengatakan tak sampai pahala itu kita niatnya niat tak suci hati tak suci kita jangan ambil upah ada orang dia ambil upah baca Quran sekali baca Quran 4000 4000 sekali sekali baca Quran tamat 4000 jadi mahal tu mahal 4000 dia boleh baca 2 hari dapat 4000 Allah mudahnya yang ni yang ni, kita pun sokong tak dapat pahala ni pasalnya tidak suci hati wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'ti ahadakum al-maut fa yaqul rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq wa akum min as-salihin lalu dia berkata fa yaqul rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib lalu dia berkata wahai tuhanku alangkah baiknya kalau kamu tangguhkan ajalku ke suatu masa yang dekat Orang yang sudah mati Dia boleh bercakap Dia bercakap Macam mana dia boleh bercakap orang mati Orang mati yang boleh bercakap Kita pun tak tahu Pengalaman tak ada kita selepas daripada mati ini Kita boleh berfikir lagi ke Kita boleh menjawab ke Boleh menerima ke Kita dengar ke Ataupun tidak Ini di luar pengetahuan kita Di luar Tapi uh, Orang Orang sakit sakit dia tak boleh bercakap sakit dia boleh bergerak yang ni dia boleh faham dalilnya bila bila perkara yang tak suka dia lakukan depan dia dia tunjuk wajah dia yang tak suka dia boleh tunjuk wajah yang yang gembira dia boleh tunjuk kalau dia orang semayang Bila tiba waktu semayang Lambat dilayani Kehendak dia untuk merudut dan sebagainya Maka dia marah Walaupun dia tak boleh bercakap Maknanya Maknanya Bukan semua orang yang tak boleh bercakap Itu dia tak faham Cakapan orang lain Tapi ada yang faham Dan boleh jadi ada yang tak faham Kita tak tahulah Masalahnya Masalahnya uh, Orang yang orang mati mereka itu tak boleh dengar kita kata tetapi semua orang tak boleh dengar ke kita pun tak tahu tapi yang pastinya talqin itu dibaca membayangkan bahawa mayat itu dengar dengar jika kita kata dalam talqin fa iza ja'a akal malakanil muwakkalani ya fulan fulan Fa iza ja'akal malakani Al-muakkalani bika Wa bi'am salika min ummati Muhammad Jika datang kepada kamu Wahai si mati fulan-fulan disebut Yang dia mewakili Daripada Allah subhanahu wa ta'ala Dan mereka bertanya tentang agama kamu Tentang cara hidup kamu Tentang harta kamu Tentang syahadah kamu Semayang kamu Jawab kepada mereka Ini kita pesan kepada si mati pesanan yang seumpama itu membayangkan kepada kita bahawa mereka itu dengar kita dalam kubur Dengar Jadi kalau mereka dengar mudah-mudahan mereka dapat mengambil faedah Mengambil faedah daripada talqin yang dibaca Ini setengah-setengah orang lah Dia katanya itu sebabnya maka mereka baca Maka mengharapkan ada faedah daripadanya Bacalah dan baca itu boleh jadi dengar satu ketika Nabi SAW selepas peperangan badar badar ataupun uhud badar atau ataupun uhud mayat-mayat musyrikin bergelimpangan di bawah di kaki bukit nabi pergi dekat mayat itu nabi kata kamu satu demi satu nabi beritahu kamu disaksa oleh Allah Subhanahu wa taala kerana kamu memusuhi Islam memusuhi kebenaran dan sebagainya tentunya lah bila nabi bercakap begitu uh, musyrikin yang terbunuh dalam peperangan itu dengar jika tidak macam mana Nabi boleh kata kamu sial diiksa oleh Allah Subhanahu wa taala dan akan dibalas tentulah mereka dengar jadi kita ambil kita ambil, uh, dengan mudah yang begitulah sekurang-kurangnya talqin itu bukan satu perkara dosa bukan satu perkara dosa jadi cukuplah kalau barang kalau itu tidak berdosa maka kalangan ulama kita sejak dari dahulu lagi pun ada yang membaca talqin bacalah tapi baca perlu ni baca dengan betul lah kita baca tu kepada orang mati kepada orang mati bukan baca kepada orang hidup dan waktu orang baca talqin itu kena diam dah diam dia duduk bercakap bercakap tu jadi orang si mati dia nak dengar pun dia tak boleh fokus kepada talqin yang dibaca kita okay, dibaca dan sebelum si mati si mati tu faham talqin yang kita baca kita dulu kena faham kita dulu kena faham talqin yang dibaca itu sebaik-baiknya begitu wa anfiqoo mimma razaqnatum min qabl an ya'ti ahadukumul maut fa yaqulu rabbi law akhartani ila ajalin qareeb lalu dia berkata tangguhkanlah kematianku hingga kepada suatu masa yang dekat untuk apa kalau ditangguhkan fa asaddaqa lalu aku bersedekah dan aku termasuk dalam golongan orang saleh ini sedekah maknanya kalau orang mati itu boleh dihidupkan semula Allah kabulkan doa dia perkara apa yang pertama sekali dia nak lakukan dia akan bersedekah bersedekah dan bersedekah boleh jadinya dia menyesal menyesal tinggal harta tak bersedekah anak-anak belum tentu lagi tolong dia anak-anak duk berebut nak harta baik juga kalau dia katanya dia sebelum hidup sebelum mati dulu bersedekah habis sedekah sedekah tinggal cukup-cukup untuk anak-anak jadilah itu ada lebih baik lagi dalilnya kalau dia ditakdirkan di hidup Allah Subhanahu wa taala amalan yang paling disukai dan cepat kesannya kepada pelaku amalan itu itulah dia amalan sedekah wasadaq wa akum min salihin tapi Allah Subhanahu wa taala jawab Jawab pada doa ini, walaihi salam. Tidak Allah tidak akan melewatkan Mana-mana Allah -mana tidak mana, mana nafas Mana-mana nyawa Apabila tiba waktunya Apabila tiba waktunya dia tetap pergi Tapi tetap tiba waktunya dia menolak. pergi tidak menolak. Allah tidak menolak itu dia jawapan Allah Subhanahu Wa Taala putus tak kira lah sesiapa pun sama ada dia nabi atau bukan nabi wala yu'akhirallahu Allah tidak akan melewatkan seseorang nyawa seseorang manusia seorang nafas apabila tiba waktunya Wallahu khabirun bima ta'amadun Allah subhanahu wa ta'ala maha apa yang kamu lakukan Yang kamu lakukan itu sama ikhlas atau tidak ikhlas Allah tahu Allah tahu juga zakat yang kamu beri itu ikhlas ataupun tidak Sumber hartanya daripada mana Daripada mana Sebanyak mana yang kamu bayar Jenis apa Harta yang haram tidak akan menjadi halal dengan sebab zakat yang diberi ini semuanya Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui nak beri berilah tetapi beri daripada harta yang bersih harta yang tidak bersih jika diberi boleh diterima tetapi antara dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala itu terpulang kepada Allah yang Maha mengetahui tentang apa yang kamu lakukan begitulah ayat yang kita baca ini ini menyatakan kepada kita ada beberapa perkara asas sebenarnya sebelum kita mati iaitu lah harta dan anak-anak merupakan amanah Allah Subhanahu wa taala dan yang kedua amalan yang paling baik sekali sebagai bekalan untuk akhirat ialah infak in infak in fi in sabilillah ini amalan yang terbaik sekali Kadar impak berapa tidak dinyatakan oleh Allah SWT Banyaklah bagi orang yang kaya, orang yang miskin Sekadar yang dia upaya, cukuplah setakat itu Perkara ini, pesanan ini, pesanan ini dibuat dalam sekitar ayat yang membicarakan tentang amalan orang munafik Artinya setiap infak yang diberi perlulah jujur dan ikhlas pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sekali dulu untuk uh, surah ini dan memang pun surah ini tamak sekat wallahu khabirum mimma ta'malun. Ta ada satu surah lagi selepas ini namanya surah at-taghabun. Surah rugi, rugi orang yang rugi. Dia ada surah orang munafik, ada surah at-taghabun. Taghabun. السلف الصالح والله سبحانه وتعالى اعلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين